Sumbangan wang tunai dan produk penjagaan diri bernilai lebih daripada RM1 juta disalurkan oleh syarikat PNG. Ia bagi menyokong Kementerian Kesihatan Malaysia dengan kerjasama pihak The Lost Found. Bertujuan dapat membantu hospital awam untuk membeli peralatan perubatan serta bantuan kepada golongan B40 melalui penyaluran sumbangan produk penjagaan diri. Sumbangan wang tunai dan produk penjagaan diri yang bernilai RM500,000 diserahkan kepada tiga buah hospital awam iaitu Hospital Sungai Buloh Selangor, Pusat Perubatan Universiti Malaya UMMC Kuala Lumpur dan Hospital Queen Elizabeth di Sabah. Dalam tempoh yang mencabar ini juga, PNG juga telah membantu golongan B40 yang terjejas dengan kerjasama sebuah organisasi sukarelawan perintis Bank Makanan Lestari di Malaysia.